Budak-budak jumpa harta korum di parit raja. Betul tak? Padahal korum bukan orang tu bahak. Dagana tulis harta korum. Pasal nak ra'i dia yang paling banyak harta Tuhan beri di atas bumi. Siapa bila memugali dalam tanah jumpa duit atau piti atau mah yang banyak, orang akan tulis harta korum. Nampak? Orang paling banyak harta sekarang di mana? Pagi petang duduk dalam mikrowave api neraka. Masuk keliling atas bawah, kiri kanan, depan belakang. Dah tu dia kaya masuk neraka juga. Ya. Tapi dia masuk neraka bukan sebab dia kaya, dengan sebab dia sombong kepada Allah. Leni orang ramah sombong kepada Allah. Kalau kita kata ni kena ikut Quran, bila nak maju ikut Quran? Bila nak maju ikut agama? Nah, ni pesen lama hadis Nabi. Kita sudah ni 2012 canggih bah. Hak hadis Nabi ni saya percaya, tapi hak dia zaman dulu punya. Oh, sedap jawab zaman dulu. Dah yang baru ni ayahmu mati bapa mugi kapang. Tokmu mati baru ni bapa yang mugi mandi mayat. Mandi mayat tu hak bila? Hak zaman Rasulullah ke hak zaman Usin Ong? Hak kapang mayat tu hak zaman Rasulullah ke hak zaman maknanya merdeka? Hak Rasulullah dah berkata hak Rasulullah zaman lama tak payah buat ah. Jadi hak tokmu mati ke gigi tak payah kapang ah. Bakal bubur lah ketah lah meniang, gatuh ni tiang TMB. Ini manusia cakap tak tahu ke benda. Kalau hak nafsu dia tak suka, dia kata pesing lama. Dah kat pergi Ramadan, dah sibuk nak raya. Nah, ha, ni skema ni, orang tak faham agama. Alhamdulillah kita ni bukan pandai. Kita skema ni bukan bijak. Tapi Allah sayang kepada kita. Maka kita masih lagi dalam kuliah-kuliah agama. Tak apa kita tak kaya pun, asal kita senang. Ni yang ada atas padang malam ni, ni semua orang senang. Senang warna ustaz, saya 400 je gaji. Tu pun nasib baik ni malik, 300 pun tak siapa. 400 pun kalau saya balik ni malik, bahang 100 di bini. Tinggal 3. Jawabnya senang belaka. Dia kata bukan orang senang orang kaya. Hei, tu bukan orang senang tu orang banyak harta. Bukan orang banyak orang senang orang ada duit juta dalam bank. Hei, tu bukan orang senang tu orang banyak duit. Bukan orang senang ni orang tanah banyak. Gerang kan gerang saja sampai penuh kotak kotak kasut gerang tanah. Kan, tu bukan orang senang. Tu orang orang banyak tanah. Dah orang senang kau ni. Ni orang senang ni. Orang ramai ni boleh mari walaupun duduk atas rupuk, duduk atas padang, boleh mari dapat kasih sayang Allah. Kalau Allah tak sayang kita malam ni, no, duduk main dengan bini di rumah. Ha tak? Duduk gurang dengan bini, mu jolok hidung, aku jolok mata, aku kepok pada lutut, bini jek kat atas kok. Faham tak? Ha. Orang senang bukan orang banyak kereta, bukan banyak tanah, bukan banyak duit, bukan banyak piti, bukan jawatan tinggi. Orang senang ni sekarang ada kuliah boleh mari. Orang bang boleh pergi masjid. Ada orang boleh berceramah agama, kita boleh pergi. Itu orang senang. Faham? Ha. Orang senang orang yang bila nak akak tangan boleh. Nak akak kaki boleh. Nak bangun boleh. Nak balik boleh. Nak tidur boleh. Nak kencing berak boleh. Tang, nung dalam hospital, jangan pergi hospital Cak Ayang, Kuala Lumpur, Ampang Puteri. Duduk saja satu malam RM500. Doktor pegang dada, obat dah wui lagi RM450. Beri dengan obat-obat RM8,000 lebih. Nak, ramai mana nu datuk-datuk yang kaya-kaya duduk di Ampang Puteri. Itulah orang susah namanya. Nak, ha, pergi yang melawak tengok. Tak usah tengok hospital Batu Pahak tu cayang tu. Pak katil jujur amat-amat dah agak cetak tu. Neh, gini hospital swasta. Nak, hak main duduk 3 hari 18,000. Duduk 4 hari 11,000. Nak, tu orang-orang kaya tapi tidak senang. Eh, kaya ke mana tak senang? Dia nak akak tangan tak boleh? Kita kata, ini bukan datuk ni. Dia ni ada 4 juta dalam bank. Dia mana tak boleh akak tangan? Tak boleh. Makan boleh tak? Tak boleh.
Tak boleh makan. Ni masuk wayar kot tekok, wayar intercooler. Faham tak? Wayar puli. Neh. Doktor tak boleh makan dah kot mulut, pakai masuk wayar, hok tebuk perut, hok tebuk tekok, hok traki masuk skru. Tulang keting tukar dengan skru rebah macam-macam weseng. Nah. Allah tarik dah kesenangan dia, tu bukan orang senang. Nah. Eh dia ni banyak duit dia ni. Tersenarai dia syarikat dia dalam bursa saham. Dah ke mana duduk hospital tak boleh makan dah. Masuk air kot lengan. Nah, cocok air. Mulut tutup. Ni molek pakai bocong gas mulut ni. Macam apa benda pilot. Nampak MIG-29. Nah, ha tu. Nak makan tak boleh. Sebutir nasi pun tak boleh makan. Nak minum air gini tak boleh. Walaupun dia orang yang kaya, tapi dia sakit dah. Nak masing tak boleh, manis tak boleh, honey tak boleh, hot tu tak boleh. Banyaknya. Doktor mari pagi dia raih. Oh, dah lama ke mampu tu. Ha tu. Dah mana orang senang? Tak ada. Orang senang bawa hospital. Siapa? Jaga hospital. Oh, jaga pintu. Pakai baju uniform keselamatan. Tu orang senang. Tengok dia makan nasi tengah hari. Ni. Nasi. Pali ikan paus seluruh. Ha tu. Ah tu orang senang, gaji RM400 je tapi boleh makan sebukuh nasi. Nasi tak kalui makan ke lembu, mampuh lembu banyaknya nasi. Tapi Allah beri dia senang, dia boleh makan, dia boleh minum. Atas hospital 18 juta duit dalam bank, tak boleh makan, tak boleh minum. Betul tak? Kadang-kadang kita jalan kat kapur-kapur sikit ada kereta buruk wakji naik. Nak, ah dia jumpa kan. Oh, maknanya buruknya kereta. Kita pakai Myvi, pakai Viva, pakai Wajah, comel. Nampak? Kita aja jumpa kereta buruk, kereta lama. Dia jumpa tak? Kapur-kapur. Body dia gini, sengit dia berlubang-lubang tapi jalan gitu. Patut jalan gini. Body sengit, jalan gitu. Bonet belakang diikat dengan rating-rating yang mutang. Go, nak cabut. Tapi boleh berjalan. Sapa juga. Nak daripada ledang balik ke tangkok. Nak